Yang ke-21, hadis yang ke-21, subhanallah, salli ala sayyidina Muhammad. Fazilat tasbih beserta tahmid. Kalau sebut tasbih itu subhanallah. Kalau sebut tahmid itu alhamdulillah. Kalau takbir itu Allahu akbar. Kalau al-baqiyatus salihat. Al-baqiyatus salihat. Itu apa? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Combination daripada tasbih subhanallah, combination daripada tahmid alhamdulillah, combination daripada tahlil la ilaha illallah, dan combination juga daripada takbir. Empat ni combine semua dari dinamakan sebagai al-baqiyatus salihat. Baiklah, masalah syamat. Yang ni Nabi SAW cerita tentang dua saja. Apa dia? Tasbih wa tahmid. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, salli ala sayyidina Muhammad, daripada Jabir radhiyallahu anhu, hadis diriwayatkan kepada kita oleh Imam At-Tirmizi, daripada Al-Hakim, salli ala sayyidina Muhammad, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, man qala subhanallahil azim wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih, ghurisat lahu nakhlatun fil jannah. Siapa yang mengucapkan subhanallahil azim wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih, dapat apa subhanallah? Maksud dia apa? Maha suci Allah yang maha agung, dan dengan pujian kepadanya maka akan ditanam untuknya satu pohon di dalam kurma. Satu pohon, masya Allah. Akan ditanam untuknya satu pohon kurma di dalam syurga, subhanallah. Tuan-tuan, apa sahaja amalan yang akan menyebabkan kita selesa, diangkat darjat, diberi keistimewaan dalam syurga, buat. Syurga sendiri dah satu nikmat dah. Syurga sendiri itu dah satu nikmat dah, subhanallah, tuan-tuan, masalli ala sayyidina Muhammad. Tapi mendapat kelebihan dalam syurga itu bertambah nikmat. Kalau Nabi SAW sebut masalli ala sayyidina Muhammad, banallahu lahu baitun fil jannah, maka akan dibina untuknya satu rumah dalam syurga. Tuan-tuan buat. Sebab tuan-tuan, kalau ada 1,000,000 rumah dalam syurga, subhanallah, banyak tak? Tak banyak. Pasal apa? Pasal syurga nak duduk sampai bila-bila. Kalau kita hidup di dunia 60-70 tahun, 3 biji rumah pun kira banyak lah. Betul tak tuan-tuan? Tapi di syurga 1,000,000 rumah, 1,000,000 rumah, subhanallah. Banyak tak? Tak banyak. Pasal apa tak banyak? Sebab nak duduk di syurga sampai bila-bila, sampai bila-bila, sampai bila-bila, sampai bila-bila. Tak keluar-keluar lah. Hari ni tidur rumah ni, esok tidur rumah tu, lusa tidur rumah ni. Habis juta malam patah balik rumah ni pula, patah rumah ni pula. Habis juta malam patah ni pula, subhanallah. Dan rumah dalam syurga bukan macam rumah yang kita duduk ada ni. Bisa saya cerita tentang kelebihan cantik-kecantikan rumah-rumah dalam syurga, batu-batanya daripada emas, batu-batanya daripada permata-permata. Tuan-tuan sekalian, masalli ala sayyidina, tajri min tahtihal anhar, kata Ibn Kathir. Ni ada sungai pula yang mengalir di bawah-bawahnya, subhanallah. Tuan-tuan boleh bayang, punya kubah-kubah daripada emas dan permata, subhanallah. Kita tak kena fikir. Dan tak payah buat keluar duit pun nak bina rumah dalam syurga, subhanallah. Tuan-tuan, masalli ala sayyidina. Sama juga kelebihan pokok-pokok di dalam syurga. Pokok-pokok dalam syurga bukan macam pokok-pokok kita. Macam mana keadaan dia, tuan-tuan, tunggu dan tengok sendirilah bila kita masuk syurga nanti, subhanallah. Yang cerita dari batang-batangnya daripada permata-permata, batangnya daripada perak, daripada emas, Allah, kita tak nak fikir. Tuan-tuan, di antara cara untuk kita tanam pokok-pokok kita nanti dalam syurga nanti, tuan-tuan, pokok-pokok kurma yang macam mana bentuk dia, macam mana rasa dia, tak tahu, Allah alam. Tuan-tuan, cara dia ialah, antaranya ialah kita menyebutkan subhanallahil azim, subhanallahil azim wa bihamdih. Nah, masalli ala sayyidina. Satu sebut, satu pokok tanam. Satu sebut, satu pokok tanam. Satu sebut, satu pokok tanam. Masya-Allah rabbil. Habis tuan-tuan, masalli ala sayyidina, hadis ke-21.